الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا radi yashr wala tu'sir wa atsim bil khair amma alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala katamana kerana pada malam ini kita dapat bermula kuliah selepas tarawih sebagaimana yang diiklankan selepas daripada tarawih ini kita baca apa azkarun nawawi hadis hadis tentang zikir yang disusun oleh Imam Nawawi rahimahullah ta'ala Imam Nawawi, Nawawi, ini adalah seorang ulama besar yang berpegang kepada mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Banyak buku-buku besar ataupun kitab-kitab besar yang ditulis oleh Imam Nawawi. Di antaranya Syarah Muslim, Riyadhus Salihin, Majmu' Imam Nawawi, tahzib asma wal lughat dan dan beberapa kitab yang lain yang menjadi rujukan kepada orang Islam khususnya kepada penuntut-penuntut ilmu. Jadi kitab al azkar ini adalah himpunan hadis-hadis tentang zikir. Imam Nawawi meletakkan 22 tajuk. Di dalam satu tajuk itu ada beberapa bab Sebahagian daripada tajuk-tajuk yang telah disusun oleh Imam Nawawi ada 35 bab dalam satu tajuk. Tentang masalah zikir. Zikir pagi dan juga petang, termasuk zikir pagi dan petang dan termasuk doa-doa. Doa musafir, doa kita masuk rumah, masuk masjid, kelebihan istighfar, kelebihan taubat, ikhlas dan sebagainya. Jadi kalau kita nak berzikir Apa makna zikir? Sesuatu amalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala Saya yakin dan saya rasa padan Memadai dengan zikir-zikir yang maksur Yang datang daripada Nabi SAW Yang disusung oleh para ulama Berdasarkan amalan-amalan Nabi Jadi tidak perlu lagi tidak perlu lagi kita mencari sesuatu amalan Sesuatu zikir yang tidak maksur Tidak datang daripada Nabi Jadi daripada kita bangun tidur sampai kita nak tidur semula Kalau kita nak berzikir, nak berdoa, nak beramal Untuk mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala Maknanya padan, tak perlu tokok tambah lah Tak perlu ada rekaan-rekaan Terhadap sesuatu ibadat yang tak ada Contoh apa dia? Contohnya zikir hu, hi, ha, ka yang digunakan dengan domer sahaja. Yang tu tak perlu sebab tidak pernah berlaku di zaman Nabi dan para sahabat dan tidak diamalkan oleh imam. Imam yang empat. Jadi kalau kita tengok imam uh, Nawawi ini ulama besar di dalam mazhab Syafi'i, kalau kata boleh dia akan masuk dalam dalam buku dia ni. Ha, zikir-zikir yang boleh dicipta yang boleh direka selawat-selawat yang dicipta yang direka kalau tidak dia masukkan dalam kitab dia kalau benda tu ada tunjukkan benda itu tidak ada ha, jadi tidak perlu lagi kepada kita untuk melakukan sesuatu zikir amalan di atas tujuan untuk mendekatkan diri kepada Allah kita ambil zikir-zikir yang lain kerana zikir-zikir yang maksur pun tak terbuat oleh kita kerana terlalu banyak ha, jadi kita tengok dalam kitab Riyadhul Salihin ini Bagaimana zikir-zikir yang diamalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebenarnya saya telah mempunyai keinginan yang kuat untuk mengajar Radio Soleh ini dah lama. Cuma malam ini insya-Allah baru ada kesempatan dan ada peluang, peluang masa. Kerana secara kebetulan kitab Radio Soleh Al Azkar ini memang saya belajar di pondok dulu sampai khatam, alhamdulillah. Nah, jadi malam ni bawa ada peluang Uh, untuk kita adakan daurah sepanjang bulan Ramadan. Dan insya-Allah kalau memang tak habislah, ni tengok di sudut. Uh, zahirnya memang tak habis kita akan sambung di dalam kuliah-kuliah yang lain. Ini bagi yang hadir ada yang ada yang ada kita tak? Tak ada lagi. Seorang pun tak ada lagi. Begitu juga kita akidah kan. Ha uh, akidah tu salah wa alil hadis yang kita Aa, buat pada setiap kali selepas asar. Yes. Selepas asar ni maksudnya pukul 5.30. Untuk membolehkan sahabat-sahabat yang jauh datang berkesempatan untuk menghadiri kuliah kita pada setiap asar. Adapun terawih ni sebaik saja kita habis terawih terus kita mulakan dengan azkar nawawi. Bagi yang tak ada kitab maknanya dengar dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Allah Ta'ala Esa tunggal sebagaimana dalam kuliah yang kita sebut pada petang tadi dan lagi perkasa ha, maha perkasa maha gagah maha mulia lagi maha pengampun semua disebut maha-maha di sini dengan maksud sirah mubalarah bersangatan kalau kata ampun sangat-sangat ampun pemurah sangat-sangat pemurah pemutus segala ketentuan maknanya segala ketentuan ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sesuatu takdir sesuatu ketetapan sesuatu perkara yang berlaku semuanya telah diputuskan ataupun ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala menentu segala perkara yang memasuk menentukan segala perkara yang memasukkan malam ke dalam siang datangnya waktu malam tenggelamnya waktu siang ini sebahagian daripada tanda kekuasaan Allah selain daripada menjadikan langit dan bumi menjadikan makhluk memati menghidupkan mengurniakan rezeki sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran kekuasaan kehebatan Allah Subhanahu wa taala memasukkan malam ke dalam siang siang ke dalam malam maknanya waktu malam itu berubah ketika datangnya siang waktu siang berubah ketika munculnya malam inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar laayatil liulil albab sesungguhnya kejadian langit dan bumi perselisihan malam dan siang adalah menjadi tanda-tanda kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala bagi orang yang berfikir jadi kalau tak fikir ni tak nampak tak nampak kehebatan Allah ta'ala apa yang berlaku di hadapan dia sekarang ni malam, besok siang, hujan Allah ta'ala jadikan panas sekarang ni di siang hari kita berpuasa dimulakan dengan panas siang terik jadi semua kuasa Allah taala menghidup mematikan menurunkan hujan mengurniakan rezeki semua di atas takdir ketentuan dan kuasa Allah liulil alba bagi orang yang berfikir berlaku apa sahaja di hadapan mata dia dia tak nampak kekuasaan Allah kalau dia tak fikir. Sebab itu Allah taala bagikan pemikiran akal ini untuk bekerja. Apa mana kerja akal fikir. Itu kerja akal berfikir tentang kejadian Allah ciptaan Allah untuk lebih menampakkan keagungan keagungan dan kekuasaannya dengan kita memikir kejadian-kejadiannya Dialah yang telah membangunkan orang pilihan dalam kalangan makhluknya dan dimasukkan ke dalam golongan orang-orang yang baik yang memberikan taufik kepada hamba terpilih dan dimasukkannya di dalam golongan orang-orang yang berbakti. Orang yang baik ini semua pilihan Allah Taala. Ah, ha? adalah pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang menyedarkan orang-orang yang dicintainya, orang yang dicintai yang disayang oleh Allah Taala, Allah Taala sedarkan dia. Maknanya kesedaran keinsafan itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu menjadikan mereka zuhud terhadap dunia ini sehingga mereka berusaha mencapai keredoannya, berharap syurganya yang abadi zuhud-zuhud ini apa dia? memadai ha, apa yang ada ha, dan dia menggunakan nikmat dunia ini sekadarnya tidak secara berlebihan serta menjauhi segala yang dibencinya dan menjauhkan diri daripada seksa neraka ha, ini orang-orang pilihan Allah Ta'ala ni dia akan menjauhi sesuatu perkara yang Allah Ta'ala tak suka dan menjauhkan mereka daripada seksa neraka. Mereka memaksa diri mereka untuk melakukan ketaatan zikir kepadanya di waktu pagi dan petang. Jadi nak berzikir, nak beribadah kena paksa diri. Dia tak boleh secara kebetulan. Nak buat macam mana dah takdir macam tu. Allah Ta'ala takdirkan aku ni malas nak zikir, malas baca Quran. Sebelum Ramadhan, malah baca Quran, masuk bulan Ramadhan, malah baca Quran, dah takdir. Tak paksa diri. Kebaikan ini, amalan ibadat dia kena paksa. Sesuatu kebaikan memang dia bertentangan hawa nafsu dan syaitan yang ada dalam diri kita. Memang sangat-sangat bertentangan. Nak buat baik ni, kena berjuang, kena berjihad, kena berusaha, kena paksa diri. Kalau tidak, kita tak akan mencapai sesuatu kebaikan yang nak dilakukan tanpa usaha. Di waktu keadaan berubah malam dan siang sehingga hati mereka pun bersinar dengan kegemerlapan sinar cahaya. Aku memuji, ha, Imam Nawawi kata apa? Aku memuji memujinya dengan pujian tertinggi atas segala nikmatnya. Aku memohon tambahan kurnia anugerahnya. Aku bersaksi bahawa tiada tuhan yang patut disembah selain Allah Yang Maha Agung. Yang Maha Esa, Tuhan yang tergantung yang bergantung kepadanya segala sesuatu maknanya segala sesuatu makhluk bergantung dengan Allah Taala dipanggil apa dia? Allah Taala bersifat dengan iftiqar. Semua sesuatu berhajat dengan Allah. Dan juga Allah Taala bersifat dengan istighna. Terkaya daripada segala makhluk. Apa maksud terkaya? Tidak berhajat. Allah Taala tak berhajat kepada makhluk. Iftiqar semua makhluk berhajat kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Aku bersaksi Aku memohon tambahan kurnia dan anugerahnya. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang patut disembah selain Allah yang Maha Agung, yang Maha Esa, Tuhan yang bergantung kepadanya segala sesuatu yang Maha Mulia lagi Maha Bijaksana. Aku bersaksi bahawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam hamba dan rasulnya, orang pilihan, kekasih dan kecintaannya, makhluk paling utama, orang yang paling mulia di antara bangsa semua semuanya, di antara bangsa manusia semuanya. Semoga selawat dan salam sentiasa dicurahkan di atas baginda, semua nabi, seluruh keluarga baginda dan semua yang soleh, semua orang yang soleh. Amma ba'du. Amma ba'ni maknanya ada pun selepas itu. Allah yang Maha Agung, Maha Mulia, Maha Bijaksana berfirman, "Fadhkuruni fadhkurun, azkurkum, mashkuruli wala takfurun." Kerana itu ingatlah kamu kepada aku, nescaya aku ingat kepadamu. Jadi di sini para ulama menyebut ingatlah kamu akan aku. Bagaimana cara nak ingat Allah Taala? Bukan duk saja-saja ingat ya Allah. Ha, mari dalam kepala macam tu. Bukan yang tu saja. Ingat kepada Allah ni maksudnya sentiasa beribadat kepada Allah Taala. Itu dipanggil ingat. Melaksanakan apa yang diperintahkan. Itu dipanggil ingat dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Taala. Bila kamu ingat kepada aku, maksud ingat tu apa? Sentiasa melaksanakan apa yang disuruh, diperintahkan oleh Allah Ta'ala. Jadi dia panggil ingat. Dalam bahasa kita ingat, benda rupa lupa, kita teringat balik, itu nama ingat. Ingat kepada Allah Ta'ala ni sentiasa menjunjung tinggi perintah Allah. <Sulik> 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 Fazkuruni, ingatlah kamu akan daku. Ha? Sentiasa melaksanakan segala apa yang diperintahkan oleh Allah. Jadi bila sentiasa kita ingat Allah Ta'ala ketika senang dan juga ketika susah Di dalam semua keadaan dan ketika Azkurkum Jawab bagi amal Fazkur, fazkuru, azkurkum Fazkuru ni azkurkum Ingatlah kamu akan daku Nescaya ha, Itu jawab bagi Amar tu Nescaya aku akan ingat Akan kamu Maksud Allah Ta'ala ingat kepada kamu macam mana? dengan mengampunkan segala dosa-dosa kamu mengangkat darjat kamu di sisi ku yakni di sisi Allah subhanahu wa ta'ala itu maknanya ingat Allah ta'ala kepada orang yang mengingatinya wa wa la takfurun dan bersyukurlah kepadaku wa la janganlah kamu kufuri maknanya tak bersyukur tu dipanggil kufur tak berterima kasih tu dia panggil kufur. Lawan bagi syukur kufur. Kufur nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Nikmat Allah Taala ni banyak mana? Banyak mana nikmat Allah Taala yang kita kecapi, kita rasai, kita nikmati, kita gunakan. Guna ni sama ada makan, minum, sedut, lihat, dengar-dengar. Semua nikmat Nak kata banyak mana nikmat tu. Jadi Allah Taala sendiri jawab, nikmat tak boleh nak kira. Nikmat tak boleh kita nak bilang. Nikmat Allah tak boleh kita nak hitung. Tak akan dapat jumpa jawapan hasil daripada perhitungan kiraan kita tak boleh. Banyak sangat, tak terkira. Hari ini sahaja, saat ini sahaja. Berapa nikmat Allah Taala kita kecapi, kita nikmati kita gunakan dengan perlihatan pendengaran kita ada di kalangan manusia tak boleh dengar dengar satu nikmat dengar bunyi-bunyian orang mengaji ha dengar perkara-perkara yang orang bercakap kita dengar oh tak dengar ni susah kita nak terima arahan lihat lihat juga satu nikmat kita tengok orang ni oh begini dia tengok benda ni oh begini jawapan dia dengar lihat rasa semua nikmat kita hidu semua nikmat kalau tak dapat melihat, tak dapat mendengar, tak dapat menghidu, sebahagian besar nikmat Allah Taala hilang. Sebahagian besar nikmat Allah Taala yang kita tak kecapi itu hilang, tak ada apa. Tetapi semua itu kita rasai, kita perolehi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika sekiranya kamu nak bilang, kamu nak kira, kamu nak hitung nikmat Allah Taala, sekali-kali tak leh nak kira. Kerana apa? Terlalu banyak ha. Jadi Allah Ta'ala dalam ayat yang kita sebutkan tadi Wa syukur, dia suka bersyukur La in syakartum la azidannakum Bala in kafartum Inna azabila ha. Sekiranya kamu berterima kasih kepada aku Terima kasih dengan nekmat-nekmat yang aku bagi Aku tambah lagi Tambah demi tambah Tambah demi tambah Allah Ta'ala tambah ya kita tak berasa benda tu ditambah sentiasa tambah umur kita ditambah ha? rezeki kita ditambah banyak yang Allah Ta'ala duk tambah-tambah kita tak perasan kadang-kadang dalam banyak kita nikmati hasil daripada tambahan-tambahan rezeki tu satu sahaja dua sahaja sebahagian kecil sahaja Allah Ta'ala tarik balik Oh kita jadi gelabah, jadi susah hati, jadi tak tenteram Rasalah Allah Ta'ala dah tak sayang ha? tak dengar rayuan kita, tak makbul doa kita Hak bagi tu banyak Tarik tu sikit je Hak tarik tu yang kita duduk kenal Hak lah tarik tu dia duduk ingat Hak dia bagi banyak tak ingat ha. Jadi termasuk orang yang tak bersyukur Wala takfurun Jangan kamu kufuri Nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman wa, wa ma khulaktul jinna wal insa illa li'abudun dan aku tidak mencipta jin dan manusia Melainkan supaya mereka menyembahku ada ulama' kata, إِلَّا لِيَعْرِفُونِ Sebahagian ulama' tafsir kata, tujuan dijadikan untuk mereka mengenali aku. Kalau mereka tak jadi, mereka tak kenal Allah. Sebahagian ulama' kata, untuk beribadat. Sebahagian ulama' tafsir kata, untuk kenal. Kenal Allah Ta'ala itu sebahagian daripada ibadat. Rupa ramai manusia tak kenal. Semua manusia cari Tuhan. Semua yang menganut, ajaran-ajaran agama masing-masing duduk dalam agama masing-masing agama apa pun semua cari Tuhan cuma ada yang jumpa ada yang tak jumpa ha, dalam kuliah akidah petang tadi pun kita dah sebut bila cari tu hak selamatnya cari berpandukan wahyu cari Tuhan nak kenal Tuhan yang selamatnya cari berpandukan kepada wahyu kalau cari main akal sendiri tasawur sendiri andaian sendiri orang Melayu dia akan buat andaian tuhan ni macam ni orang yang bukan Melayu orang asli dan sebagainya tuhan macam ni bila kata macam bila kata macam so satu benda yang pernah lihat dia pernah dengar dia pernah sentuh baru dia, dia boleh buat andaian Allah Taala tak pernah lihat tak pernah sentuh kita tak pernah dengar sebab itu nak kena Allah dengan cara wahyu saja selamat kalau yang tak selamat Ha, jadi sebab itu ada tu ada Tuhan daripada orang-orang yang berpegang kepada agama selain daripada Islam ni. Tuhan dia ada yang tangan banyak, ada yang kaki banyak, ada yang perut boroi. ada yang muka macam bangsa dia. Kulit macam bangsa dia lah. Sebab Tuhan tu bangsa tu yang cipta kan. Dalam surah kita ni ada berapa puluh orang. Oh, orang ni cipta Tuhan macam ni. Oh, muka mungkin, mungkin macam ayah dia, nenek dia, ketahuan dia macam ni Tuhan dia. Orang ni pula macam ni. Begitu juga bangsa puak golongan dia akan cipta Tuhan itu mengikut kumpulan dia mengikut kaum dia sebab tu macam-macam lah hak di zaman Nabi ni macam ni sebab Arab jahiliah kata Tuhan dia macam ni mari zaman moden pula Tuhan dia macam ni jadi dia buat andai antara adat Tuhan orang Islam diajar cari Tuhan berdasarkan berada wahyu wahyu kata apa? hasil adat tu ya? je jangan lebih wahyu kata apa? sifat Tuhan macam mana? Sekadar tu je. Ha. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ini tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan beribadat kepada aku ataupun illa liya'rifuni untuk mengenal aku. Bukan saja saja Allah Taala bagi jadi jin dan manusia. Jadi kalau gitu Allah Taala ambil manfaat ke? Ha itu bab lainlah pula. Ha, oh, begitu Allah Taala ambil manfaat ke daripada kejadian dia? Tak. Dia buat apa pun tak ambil manfaat. Tapi apa tujuan? Allah Ta'ala buat tu ada tujuan. Ada sebab. Tidak dia tak buat. Bukan dia buat itu kerana ambil faedah. Ambil manfaat. Tadi dah kita sebut secara jelas. Wallahu ghaniyun anil alamin. Allah Ta'ala itu terkaya daripada sekilan alam. Maksud kaya tu pun dia. Kaya tidak berhajat. Haa. Dan Allah Ta'ala sebut di dalam ayat yang lain Dia tidak menjadikan manusia itu Sia-sia Abasa Sia-sia Melainkan dengan sebab Ada tujuan Ada maksud Jadi tujuan Dan maksud itu Adalah kepentingannya Keperluannya Adalah kembali kepada manusia itu sendiri Dan kedua-dua ayat ini dapat diketahui bahawa Keadaan seseorang hamba yang paling utama adalah berzikir Manusia yang baik ini sentiasa Berzikir kepada Allah Ta'ala berzikir kepada Allah Tuhan yang semesta alam yang menyebutkan diri dengan zikir-zikir yang tercantum di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pemimpin para rasul hadis-hadis zikir-zikir ni mesti hak Rasulullah sebut nak semayang Rasulullah buat dulu semayang sebelum kita puasa zakat haji dan sebagainya jadi kita sebagai orang Islam ni tak ada pening lah tak ada susah hati ikut sahaja apa yang telah dicontohi telah ditunjukkan telah diajar telah diamalkan oleh Rasulullah dan para sahabat Para ulama banyak menulis mengenai perkara-perkara yang berkaitan dengan amalan seorang muslim seharian. Ulama ada banyak tulis buku, Amalul Yaumin Walailah, amalan harian dan juga malam, berdasarkan kepada hadis-hadis Nabi. Menunjukkan bahawa siang malam ni dia ada zikir-zikir yang diajar oleh Rasulullah. Kumpulan doa dan zikir yang ada di dalam banyak kitab yang dikenali luas oleh kalangan terpelajar maknanya orang terpelajar ni tahu kitab-kitab yang ditulis oleh para ulama tentang zikir dan doa namun kitab-kitab tersebut akan terlalu besar dengan menyebutkan sanad-sanad dan hadis-hadis yang diulangi ada sebahagian kitab cerita bab zikir ni panjang sangat sanad dia tu baru nak sampai kepada Rasulullah baru nak cerita tentang zikir yang diajar oleh Rasulullah jadi Imam Nawawi dalam azkar ni dia dia ringkaskan sehingga semangat para pelajar untuk mempelajarinya menjadi lemah. Lemah sangat panjang sangat. Kuliah ni pun kalau panjang sangat mengantuk Ngok-ngok tak faham pun. Bila ustaz nak berhenti ni kami dah behausop ke malam ni laksa dah sejuk dah. Dia jadi tak masuk. Panjang saja maknanya kalau tidak boleh masuk di dalam pemikiran kita sia-sia. Bojelo-jelo cakap ceramah panjang. Tetapi tak ingat. Ha, jadi kitab pun macam tu bila kita baca. Kalau panjang-panjang sangat dia tak masuk lagi kita direngkahkan di sudut sanaknya. Tidak supaya berjela-jela panjangnya untuk mudah difahami dan juga mudah difahami. Di sini saya bermaksud untuk memudahkan isi kitab tersebut bagi mereka. Dalam kitab ini saya berusaha untuk memaparkannya secara ringkas. Saya memadamkan sebahagian besar sanaknya. Ha, dipotong sebahagian daripada sanak. Kerana diperuntukkan bagi mereka yang menekankan ibadah... ...dan tidak terlalu fokus kepada pengetahuan... ...akan sanat hadis. Bahkan sebahagian besar daripada mereka justru kurang menyukainya. Banyak orang tak sukanya panjang-panjang sangat. Dia letih. Ha, dia nak ringkasnya apa amalan yang penting? Lebih-lebih lagi orang tua-tua. Orang dah pencin-pencin kan? Tak suka perbahasan panjang-panjang ni, dia tak gemuk. Ha, dia nak ringkas. Ha, untuk dia beramal sahaja. Selain itu, kerana tujuan utama penulisan kitab ini adalah memberi pengetahuan tentang zikir amalan dan waktu-waktunya. Wallahu alam sekadar itu dulu sebagai mukadimah malam ni insya-Allah kita akan sambung kepada kuliah-kuliah dan juga a uh, tazkirah-tazkirah yang selepas daripada ini iaitu malam-malam berikutnya. Wallahu alam hadza wa Wa warahmatullahi taala wabarakatuh.